Hai kawan-kawan, jumpa lagi di Nakis Bear Garden. Kali ini saya nak kongsi macam mana nak tanam pokok ubi keledek ni. Saya sekarang ni tanam di dalam dua bekas, satu di bekas polystyrene putih ni dan satu lagi di dalam potato bag. Untuk menanam semula pokok ubi keledek ni, saya menggunakan pucuk yang daripada pokok yang kira dah matang ya kawan-kawan, seperti dalam video ni. Sebenarnya pokok di dalam bekas polystyrene putih ni dah ada ubi sebenarnya kawan-kawan. Cuma saya belum ambil lagi ubinya untuk masak lah. Ini adalah tanaman yang agak senang untuk kita tanam sebenarnya kawan-kawan. Okey, ini adalah pucuk yang kita akan semai. Untuk tanaman kali ini saya menggunakan kokopit saja kawan-kawan. Saya tak ada media tanah yang sesuai. Di dalam polybag ni sebenarnya pokok yang dah hampir 3 minggu saya rasa saya semai dan sudah berakar. Untuk polybag ni saya target dalam 3 pokok lah. Ini adalah pokok yang kedua. Seperti ini saja kawan-kawan, semaiannya memang mudah. Sekiranya pokok tu dah berakar, bermaksud pokok tu memang ada potensi lah untuk hidup kawan-kawan. Sebaiknya kalau kawan-kawan ada media tanam yang lagi baik, seperti ada tanah, sekam, boleh guna juga kawan-kawan. Dan kalau ada macam guni besar, lagi bagus. Saya ni itulah kehabisan stok semuanya barang-barang untuk berkebun ni. Ada polybag, begini saja kawan-kawan. Nampak tak? Dah berakar. Ini bermaksud pokok ni memang boleh hidup lah. Lepas kita tanam begini, kalau saya memang saya akan letak di tempat yang redup dululah dalam masa seminggu gitu. Dan kena sirap jugalah dalam sehari sekali ataupun dua hari sekali. Pokok ni memang suka air kawan-kawan. Apabila selepas seminggu, bolehlah kita letak di kawasan terbuka.